lagi. Tikam satu hari sama OA ini. So, korang macam mana? Still going strong. Sekarang tengah cari aktiviti lah apa yang boleh dibuat. Dah 3 minggu, 4 minggu dah kat rumah, tak ada keluar-keluar langsung. Saya ada basikal tu. Memang dah beli lama lah dulu sebelum saya start naik motor. Sekarang keluarkan balik lah. Dah tak boleh keluar kan. Dan ada juga bicycle trainer, stationary bicycle trainer yang boleh guna untuk dalam rumah. So sekarang nak set up lah. Kalau benda ni okey, insyaAllah dengan dia ajak wife, ajak anak-anak buat sekali. Daripada kita terperap kat rumah tak keluar perlu. So let's do this. Okay, benda ni dah lama dalam stall. Dah kadang-kadang sekarang tak boleh keluar. Ini pun dah balik lah. Macam mana rupa dia? Okay, here we go. Yeah. Rabuk. Telak juga apa-apa pun. Ya, ini untuk basikal ya. Stationary indoor. Mana kita boleh kayuh kat rumah, kat dalam rumah ke, kat dalam park ke. Tak payah nak keluar. So, kita rabuk. Saya tak mahu cerita brand lah. Benda dah lama beli dah. Dah ada dalam store. Sekarang dah fikir dah. Tiba masa nak keluarkan balik. Aku abuk. Cuci abuk dulu. Minyak lagi ni tak mengenai rasam ni. Okay. Okay. Ini masuk dekat aksel basikal. Okay. Dan ini apa ni? Mungkin kita nak adjust. Okay, ni control. Okay, ini ruler dia. Nak kena minyak sikit. So, bila kita naik basikal, tayar dia kat sini lah. Kita kayuh. Kemudian dia akan pusing. Dia ada dia punya control untuk apa level dia panggil ni. Untuk level tight level. Maksudnya level sama ada nak berat ke, nak ringan ke. Okay, nanti kita pasang ke basikal. Ini kan selesai tu. Bau kong. Begini basikal. Okay.
gas, tekan, make sure that it's steady. Okay. Yep. Working. Got a little break. Okay, yang ini itu dia punya resistance level. Okay, bila kita kayuh naikkan aja. Bila cycle, dia akan ada resistance. Okay. And ini control ya. Maknanya kita boleh set lah resistance level dia nak berat ke, nak ringan ke, ibaratkan naik bukit. So yang ini kita pasang ini. Saya nak longgarkan ni ya, supaya boleh grip the handle bicycle. Dah lama tak jalan. Lagi minyak sikit. Okey. Okay, dah siap pasang dah. Cuma nak ride ajalah. Dia punya resistance roller kat belakang, dia panggil turbo roller or something. Okay.